Sedia berkorban demi jemaah haji Malaysia. Itu yang menjadi ikrar pasukan jururawat Pusat Rawatan Madinah yang sedia berkhidmat kepada jemaah haji musim 1445 Masihi atau 2024 bagi memastikan kesihatan dan kebajikan mereka yang memerlukan dijaga dengan baik. Ikuti laporan ini daripada Madinah Al-Munawarah. Bagi Ketua Jururawat Nur Ainun Muhammad, khidmat itu akan digalas seramai 16 jururawat di Pusat Rawatan Madinah terdiri daripada 13 jururawat wanita dan 3 jururawat lelaki. Berpengalaman selama 24 tahun, tugasnya di Pusat Rawatan Madinah menjaga penempatan jemaah haji dan petugas bagi memastikan rawatan yang terbaik. Kita kena manage dan berusaha untuk bertugas dengan sebaik mungkinlah dengan sumber yang ada. Ketua Jururawat di Hospital Kuala Lumpur HKL ini menambah tujuannya memohon untuk menjadi jururawat dalam operasi haji kali ini adalah kerana keinginan untuk berbakti kepada jemaah haji Malaysia. Ditanya pengalaman tidak boleh dilupakan sepanjang menjadi petugas haji, Nur Ainun berkata ia adalah kenangan merawat seorang jemaah haji yang berumur 92 tahun dan patah tulang peha. Pesakit itu katanya dirawat di Madinah tetapi akhirnya meninggal dunia di Mekah. Menurut Nur Ainun, cara merawat pesakit di Tanah Suci dan Malaysia adalah jauh berbeza terutama dari segi jenis penyakit dan rawatan yang diberikan. Dia sebenarnya cabaran tu berbeza-beza. Pada saya, kita sebelum datang memang adalah kawan-kawan lain yang pernah cerita pengalaman-pengalaman dia kan. Tapi pada saya pengalaman bertugas di tanah suci ini memang berbeza dengan tanah air. Bagi jururawat lelaki pula, Tarmizi Zakaria, dia bersyukur terpilih buat kali pertama sebagai petugas perubatan dan bersemangat untuk berkhidmat kepada jemaah haji Malaysia. Mula-mula dulu saya pun rasa macam tak nak juga nak apply sebab jururawat lelaki kan kurang. So lepas saya isi, saya tengok ramai yang jururawat lelaki sekarang, so saya rasa sama je jururawat lelaki dan perempuan. Sebab kalau patient lelaki, mungkin diorang segan tau kalau jururawat perempuan nak serve diorang. So lepas tu saya tengok okey je semua. Macam pesakit pun sedapa selesa lah dengan jururawat lelaki. Sempena hari jururawat pada 12 Mei ini, kedua-dua mereka mengucapkan kepada semua jururawat selamat berkhidmat menyantuni Duyuful Rahman 1445 Masihi 2024 Hijrah dan mengharapkan tugas serta ibadah dijalankan dirahmati Allah. Jururawat dari Pusat Rawatan Tabung Haji Madinah ingin mengucapkan selamat Hari Jururawat Sedunia. Our nurses, our future. Jejak wanita menuju Al-Haramain, Azlina Riah Abdullah dan Linda Salim melaporkan untuk Esra Awani dari Madinah.